أعوذ بالله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب pengarang kata syarih الشيخ الكيلاني رحمه الله تعالى الباب الثاني منه باب التفعيل. باب الثاني الباب الثاني bermula bab yang kedua. Minhu min mana dulu min al aqsam al arba'ah tersilap ke bukan min al qism al awwali. Dia ada tiga qisim kan, setiap qisim tu ada bab dia. Ni qisim pertama bab kedua. Dulu qisim pertama bab pertama, ni qisim kedua qisim pertama bab kedua. Minhu ay min al-qism al-awwali ialah apa? Khabar babu taf'ili. Bab taf'il. Masdar dia ialah taf'il. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan wa huwa mufa'ilun wa dhaka mufa'ilun. Fa'ala yufa'ilu fa'il la tufa'il mufa'alun mufa'alun. وقاعدته dan bermula. Apa dia kaedah dia? Ma hiya qa'idatuhu wa qa'idatuhu tu al-istinaful bayani jawabun amma yuqal. Wa qa'idatuhu dan bermula kaedahnya, kaedah bab at-taf'ili ialah fi an-naqli. Wa qa'idatuhu fi an-naqli ay hala kaunil qa' hala kaun qa'idatihi kainan fi an-naqli. Ataupun wa qa'idatuhu al-kainatu fi an-naqli. Bermula kaedahnya nyo bab at-taf'ili tu adalah ia fi an-naqli, pada menukilkan ilaihi kepadanya, kepada bab at-taf'ili ialah khabar dia an tukarriru karrara yukarriru takriran ay takriruhu. Ta'wil masdar jadi khabar bagi qa'idatuhu, jadi takriruhu lah. Betul ke takriruhu? Karrara yukarriru takriran, betul lah. Takriruhu antu an harfu nasbin wa masdariyin. An tukarriru bahwa berulang-ulang ia oleh engkau, okay. Mengulang-ulang ia oleh engkau akan maf'ulun bih aina fi'lihi in fi'il nyo babit taf'ili atau wazan fa'ala. Fa'ala tu dia ada sabdu ku atas tu, makna dua huruf lah. Fa'imati imbariyata lam, jadilah fa'ala. Apa tu digabungkan lah, diidghamkan, maka jadilah tiga huruf. Tiga huruf, tapi hakikatnya empat huruf.
كي ديولاكان عين فعل وتدغمو وتدغمو عين وتدغمو تدغمو وتدغمو ادغم يدغم ادغاما وتدغمو اي وتدغم عينه دان من ادغم كان اكن عينو يو باب التفعيل تري سبب اقول تسبب عينه مفعول به سبب من حذف الثاني للدلاله الاولي كلمه الله دي حذف كان yang kedua yang kedua kalau telah menunjuk atamu tu yang ditamu sebut dah tu karira aina fi'lihi wa tudghimu tudghimu tak payah ulang lah aina fi'lihi faham sudah hai wa taqulu fi mithli fa'ala dan bermula wa taqulu dan berkata ia oleh engkau ta'alu fi fi mithli fa'ala pada umpama wazan fa'ala macam mana fa'ala tu bi takhfifil aini ai hal kauni fa'ala maqru'an hal keadaan fa'ala itu dibacakan dia kan fa'ala bi takhfifil aini dengan menipiskan ataupun kita panggil takhfif dengan makna tak ada sabdu lah tidak mentasydid tidak mentasydidkan tidak mentasydidkan akan ain khaffafa yukhaffifu takhfifan ain takhfif tu masdar tu takhfif tu masdar al aini maf'ulun bih idafa masdar kepada maf'ulun bih dia panggil gitu okey jadi untuk dengan bacakan fa'ala jadi kalau tadi tu dengan ditasydidkan ain jadi fa'ala ni fa'ala jadi kamu kata pada umpama wazan fa'ala itu fa'ala. Jadi sebut fa'ala. Fa'ala yufa'ilu taf'ilan wa huwa mufa'ilun wa laka mufa'alun. Fa'ala yufa'ilu yufa'ilu. Buat wazan yang mabni majhul fu'ila yufa'a fu'ila yufa'alu. Fu'ila yufa'alu. Fa'alu fa'ilu fu'ila fa'alu fu'ila yufa'alu okey tu mabni lil majhul ni mabni lil fa'il ataupun ni bagi mabni lil ma'lum bi takriril aini ay hal kauni fa'ala maqru'an hal keadaan maf'ala tu dibacakan dia kan fa'ala bi takriril aini dengan dengan mengulang-ulang akan ain mengulang-ulang akan itu pun idhafah masdar kepada faf'ul ma'al idghami beserta dengan idgham takriril aini ma'al idghami beserta dengan idgham baik jadi hal kauni takriril aini kainan ma'al idghami hal keadaan mengulang-ulangkan ain itu adalah ia ma'al idgham beserta idgham sabdu sekali lah masuklah idgham ni masuk ain masuk dengan ain jadilah sabdu tasydid kama taqulu seperti mana ai wa dhalika takrirul aini ma'al idghami kainun tu ta'alluq satu mahzuf bagi kama ai wa dhalika dan bermula demikian takrirul aini mengulang-ulang akan ain ma'al idghami beserta idgham itu kainan adalah ia kama taqulu seperti mana berkata ia oleh engkau taqulu apa ta'alluq fi fi muta'allaq fi muta'allaq fi ma'mul taqul muta'alliq silap fi muta'alliq dan juga ma'mul taqul itu adalah muta'allaq dan ma'mul dan amil taqul fi nahwi farraha fi nahwi faraha okey pada umpama kata wazan faraha dengan bitakhfifi ra bitakhfifi ra lah faraha ai bitakhfifi ra dengan ditakhfifkan ra kata apa nahwu farraha farraha tu dengan itu sabdukan ra farraha macam ngaji tajwid pula farraha okey farraha farraha mana bitakririr ra'i ay hal kauni farraha hal keadaan farraha farraha tu dibacakan dia maqru'an dibacakan dia bitakririr ra'i dengan diulang-ulangkan akan harah ra'
مع الإدغام حال كون تكرير الراء كائنا. هل كان مؤلنا الراء itu adalah ia مع الإدغام beserta dengan masuk idgham itu. Itulah atawazan farraha tu atawazan mana? Atawazan fa'ala. Jadi farraha yufarrihu tafrihan wa huwa mufarrihun wa dhaka mufarrihun. Udah ya. Itu farraha. Mana dia? Itu idgham, itu farraha. Fi'lun madin. فعل ماض أي هو فعل تو خبر bagi mubtada mahdhuf taqdiruhu huwa huwa bermula dia dia farraha tu ialah fi'l ماض فعل yang ماضي ماض sifat فعل okey asalnya ماضيون tapi berat yun pada ya berat yun pada ya maka dihazahkan harakat yun tu jadilah tinggal iltiqa as-sakinain iaitu ya dan tanwin. Ya dan tanwin asal tanwin tu ada nun. Jadi matilah nun tu. Ya pun mati. Jadi bertemu dua mati maka dihazahkan jadilah fi'l madin. Jadilah madin sebab pindah harakat. Ini apa pindah harakat apa iltiqa as-sakinain. Tu. على وزن فعل اته وزن فعل فرح ادري اته وزن فعل فعل ماض ديتو على وزن فعل اي فعل ماض كائن فعل ماضي ايتو اي تا كنو كائن له اي كائن اي هو برمولا دي فرحاتو يلا فعل ماض تو خبر فعل ماض ماض sifat fi'il madin sudah boleh ya? Boleh dah tu fi'ilul madin ala wazni fa'ala ataupun boleh juga tambah lagi kainun adalah ia ala wazni fa'ala atau wazan fa'ala fa'ala atau wazan fa'ala farraha yufarrihu yufarrihu bermula lafaz yufarrihu tu khabar mudari'uhu ialah mudari'nya nyo farraha farraha yufarrihu tu mudari'nya ala ay ala wazni yufa'ilu ay hal kauni mudari'i tu sahih hal keadaan mudari'nya itu kainan adalah ia ala wazni yufa'ilu atah wazan yufa'ilu atah wazan yufa'ilu zikiah lah ke lain karama yukarrimu apa lagi darraba yudarribu walaupun tak cakap pun tak ada makna tapi kita atah wazan nak latih saja litadrib watamrin buat lah lain sama ya senang tafrihan bermula lafaz tafrihan. Okay, tafrihan tu asalnya gabung tu tak ada bermula. Tafrihan ai qauluhu qaulu musannif tafrihan tu mumasdaruhu ai huwa bermula dia tafrihan ialah khabar masdaruhu ialah masdarnya nyu farraha. Ala wazni taf'ilan ay hal kauni masdarihi kainan al keadaan masdarnya itu adalah ia ala wazni taf'ilan atau wazam taf'il taf'ilah tu yang jadi nama bab tu bab taf'il taf'ilan tafrihan takriman tad'ifan takriran macam-macam lah. Itu dia panggil masdar, dia panggil mushtaq. Selain daripada masdar, dia panggil mushtaq minhu. Itu mazhab Basrah lah. Dalam mazhab Kufah, mushtaq dia fi'il madhi. Selain daripada fi'il madhi, mushtaq minhu. Tapi kalau rajah, ialah pandangan Basriyun, ulama Basrah. Wa yusamma dan dipernamakan. Wa yusamma hadha dan dipernamakan ini mana musyar ilaih ai hadzal babu dipernamakan akan ini bab hadza naif fa'il taqdim musyar ilaih al babu jadi sifat atau na'at atau bat atau bayan itu dinama apa maf'ulun bih babat taf'ili
bab taf'il. Dia panggil bab taf'il. Sulasi mazid dalam bab taf'il. Kisim pertama, bab kedua. Al-babu thalithu, dan bermula bab yang ketiga pula. Minhu minal qismil awwali, daripada bahagian yang pertama itu khabar babul mufa'alati. Fa'ala pula. Pada mana? Fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Fa'ala yufa'ilu mufa'alah, wa huwa mufa'ilun, wa dhaka mufa'alun. Fa'ala. Tambah satu huruf juga, iaitu tambah alif. Tadi tambah huruf yang sama, ni tambah alif pula. Fa'ala yufa'ilu mufa'ala, safara yusafiru musafara, qatala yuqatilu muqatala. Babul mufa'alati. الباب الثالث منه من القسم الأول باب المفاعلة وقاعدته dan bermula kaidahnya kaidah باب المفاعلة ialah في النقل أي حال كون قاعدته كائنا في النقل أتوا وقاعدته الكائنة في النسل في النقل pada menukil tu nak pindah lah ke mana? Khobar. Ta'wil mustah jadi khobar bagi qa'idatuhu. Anta zida ay ziyadatuka. Ay ziyadatuka. Ta'wil mustah jadi mustah lah. Ziyadatuka. Oleh bahawa menambah ia oleh engkau akan maf'ulun bih alifan. Akan harah alif. Baina fa'i fi'lihi. Tambah tu di mana? Tazida ta'luk baina fa'i fi'lihi, antara fa'ilnya nyu mufa'alah wa 'ain fi'lihi, dan 'ain fi'ilnya nyu mufa'alah. Hari kita buat fa'ala atau asa fa'ala, betul kan? Tambah ke alif antara fa' dengan 'ain, jadilah fa'ala. Ha, itu fa'ala, jadilah fa'ala. وتقول في مثل فعل, dan berkata ia oleh engkau pada umpama wazan fa'ala. Okey, itu biasa. Kata apa? Fa'ala. Fa'ala. Biziyadatil alifi. Ay hala kauni fa'ala kainan. Hal keadaan fa'ala itu adalah ia. Biziyadatil alifi. Ta'aluk suatu mahzuf hal. Sahib hal kepada fa'ala. Batu ta'aluk hal dia. Muta'alak dia adalah hal. Halo. Biziyadatil alifi, dengan menambahkan akan alif, idhafat masdar kepada maf'ul, menambahkan alif, bainal fa'i. Ziyadah ta'aluk baina. Ziyadah tu bainal fa'i, antara fa' wal aini, dan ain. Oh, itu eh. Gitu. Jadi tadi tu tak payah nak buat hal tak apa. Itu dia takluk pada takrir lah. Sebab tu dah masdar dah. Takluk pada takrir sudahlah tadi tu. Takrir ma'al idgham. Gitu. Itu sudah. Sebab masdar ni ambil pada syibih fi'il juga. Dia boleh bertakluk. Tak payah buat hal lah tadi tu. Takrir tu boleh jadi muta'alak bagi ma'ah. Ubahlik eh. Mulai itu lah. Macam jadi ziyadatil alif baina, ai ziyadah baina. Ziyadah tu dah masdar dah. Ta'aluk pada baina. Bainal fa'i wal aini, antara fa' dengan ain. Kama ai wa dhalika, ziyadatul alifi bainal fa'i wal aini kainun. Wa dhalika, dan bermula demikian. Ziyadatul alifi, menambahkan akan alif. Bainal fa'i, antara fa' wal aini, dan ain itu kainun adalah ia. Kama, ta'aluk kama kepada suatu khabar mutalak mahdhuf. Kama taqulu, seperti mana berkata ia oleh engkau. Fi nahwi, ta'aluk fi pada taqul. Taqul tu fi pada umpama. Qatala, okay, itu biasa. Qatala bunuh. Nahwu qatala, tu saling berbunuh, jadilah berperang. Kalau qatala seorang bunuh, qatala saling bunuh. Apa dia saling bunuh? Perang.
بزيادة الألف أي حال كون قاتلا هل كان أن وزن قاتلا إتو كائن كائنا adalah إيو بزيادة الألف dengan ditambahkan akan alif وهو dan bermula dia habis titik tu وهو dan bermula dia apa dia qatala tu alistiqnaful bayaniyu jawabun amma yuqal wow tu dia panggil alistiqnaful bayani وهو dan bermula dia dia qatala ialah khobar fi'lun ialah fi'l yang sifat madin ialah sifat fi'l madin dia adalah fi'il yang madhi ala wazni fa'ala atah wazan fa'ala fi'il madhi itu kainun adalah iyo ala wazni fa'ala atah wazan fa'ala atah wazan fa'ala yuqatilu titik yuqatilu bermula lafaz yuqatilu itu khabar mudari'uhu mudari'u qatala ialah mudari'nya nya qatala ala wazni ay hala kauni mudari'ihi kainan hal keadaan mudari'nya itu adalah ia ala wazni yufa'ilu يفاعل وزن يفاعل له أتى وزن أتى أسجى قاتل يقاتل فعل يفاعل مقاتلة فعل يفاعل مفاعلة قاتل يقاتل مقاتلة سافر يسافر مسافرة buat lagi karama yukarimu mukaramah walaupun tak pernah ucap dia buat tahu dasar tamrin muqatalatun muqatalatan dan bermula muqatalah itu masdarun khabar ialah masdar ay huwa bermula dia dia muqatalah ialah khabar masdarun ialah masdar ala ay hala kauni ay hala ay masdarun kainun yang adalah ia masdar itu ala ta'alu ala pada sifat yang mahzuf sifat kepada masdarun masdarun yang kainun yang adalah ia ala wazni mufa'alatin atah wazan mufa'alah mudah ya tapi dalam bab ni dalam bab ketiga dia ada satu masdar lagi waqitalan jadi fa'ala yufa'ilu mufa'alah wafi'alah wafi'alah wafi'alan jadi dia ada dua masdar wafi'alan ay waqitalan qatala yuqatilu muqatalah وقتالاً أي وقتالاً مصدر juga أي هو برمولا ديو ديو قتالاً يلا خبر مصدر آخر مصدر yang lain آخر صفات مصدر ممنوع من الصراح kenapa dua علah yang pertama dia itu wasfiyah dan yang kedua atah wazan atah wazan fi'il ala wazn al-fi'li wal-wasfiyah dan juga wasaf maka dia itu mamnu' min as-salah kerana ada dua ilah padanya ala wazni fi'alan masdarun akharu masdar yang lain masdar yang lain akharu yang lain ala wazni fi'alan ay kainun tambah satu lagi kainun adalah ia masdar yang lain tu ala wazni fi'alan atah wazan fi'alan qitalan kiraman kiraman katibin kiraman masdar atah wazan fi'alan mana dia wayusamma dan dipernamakan hadha ay hadhal babu dan dipernamakan akan ini bab hadha na'i' fa'i taqdimu syar' ilaih dia al-babu itu jadi sifat atau bayan ataupun badal maf'ulun bih bagi yusamma babal mufa'alati al-mufa'alati dhafa' mudhafu ilaih mudhafu ilaih dengan sebab mudhaf atas pada mu'tamad ada sebagian ulama kata idhafa' apa mudhafu ilaih amil ya ilah idhafah kan okey kerana mu'tamad idhafah apa mudhafu ilaih amil ya ilah mudhafun ilaih mudhafu ilaih amil ya ilah mudhaf
Ayat pertama kan bab ni bab mufa'ala. Jadi ni kisim pertama, bab ketiga. Habis. Habis kisim pertama, kisim pertama tiga lah. Lepas tu kisim kedua pula. Wal qismu tsani, wal qismu tsani. Jadi apa nama? Yang semalam tu dia. Yang semalam tu akroma. Okey. Jadi dalam kisim pertama ada af'ala, fa'ala, fa'ala. أفعل يفعل إفعالا فعل يفعل تفعيلا فعل يفعل مفعلا تو قسم pertama قسم kedua pula والقسم الثاني dan bermula bahagian yang kedua pula من الأقسام الثلاثة daripada bahagian-bahagian sifat yang tiga أي الأقسام المعدودة إلى الثلاثة ha, itu takdir sifat mushtaq muawwal kerana sifat dia isim adat maka al-ma'dudati yang dibilangkan dia kan aqsam itu kepada tiga ma barang khobar bagi kismu ialah barang kana madihi yang adalah madinyo nyoma ha, ala aikainan ha, tu ala ta'aluk satu mahzuf khobar kana madihi tu adalah isim kana hi tu mudhafun ilaih ha. Ala khamsati ahrufin ha, tu atah lima huruf ha, lima huruf lah tadi empat huruf isim pertama empat huruf itu fa'ala akrama af'ala dengan fa'ala ha, ni lima huruf lah. Apa tu? Wahua. Dan bermula dia. Dia al-qismu thani ialah barang. Khobar. Ma barang. Yakunu zaidu. Yang adalah tambahan fihi padanya. Nyoma. Zaid ta'aluk fi. Tambahan tu fihi padanya. Nyoma. Itu khobar kana. Khobar yakun. Harfaini. Dua harah. Ha, tambahan dia dua huruf. Sebab tu jadi lima. Sebab asalnya tiga. Walihada. Dan kerana inilah. Walihada al-qismu. ولهذا eh ah ولهذا dan kerana inilah ah itu eh al-qismu khamsatun khamsatu abwabin ah itu ولهذا dan kerana inilah ah eh ولهذا dan kerana inilah kerana apa kerana walihada walihada kauni zaidi fihi harfaini ah gitu ah walihada walihada kauni zaidi fihi harfaini dan kerana inilah kerana keadaan tambahan padanya tu dua huruf al-qismu bermula qism itu bahagian itu khamsatu abwabin khabar khamsatu khabar abwabin mudhaf ilaih al-qismu mubtada jumlah mubtada khabar tu jumlah mubtada khabar tu jayab tu macam mana ni walihada dan kerana inilah okeylah kerana lihada lihada kaunu zaidi fihi harfain القسم ولهذا ولهذا القسم خمسة أبواب betul lah walihada dan kerana inilah al-qismu bermula bahagian ay al-qismu yani qismu thani tu lah al-qismu ay al-qismu thani tu khabar khamsatu abwabin ada lima bab ada lima bab walihada al-qismul khamsa al-qismu khamsatu abwabin habis li'annahu kerana bahwasanya li'anna hadzal qisma kerana ini kisim ni khabar li'anna naw'ani dua cabang dua jenis dua cabang imma awwaluhu atta'u sama ada awalnya nyo fi'il tu atta'u ada to ada to ai yakni an-naw'ul awwal an-naw'ul awwal bermula naw' cabang yang pertama itu min al-qismi tsani daripada kisim yang tsani ai al-ka'inu yang adalah ia an-naw'ul awwal itu min al-qismi tsani daripada kisim yang kedua khabar huwa ni boleh
mubtada lo, mubtada tsanina huwa bermula dia, dia an-naw'ul awal itu ialah allazi ay asy-syai'ul ladzi, ialah suatu yang yuzadu fihi, yang ditambahkan padanya nyo allazi, tambah apa naik fa'il bagi yuzad atau ya akan to fihi itu a'i bagi allazi yuzadu tu silah bagi silatul mausul bagi allazi fihi ta'u tambah ta tu fi awalihi pada awalnya nyu allazi nyu allazi ya, tambah ta okey tambah ta contoh tadi tafa'ul tafa'ala tafa'alu tafa'ula tambah ta tambah ta depan tambah ta depan bab ni kisim yang kedua ni ada 5 bab kerana dia terpecah pada dua. Satu ta di awal dia. Ta di awal dia. Adalah tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Jangan-jangan nanti. Walahu dan baginya nya an-naw'ul awal tu babani khabar iaitu mubtada muakhar babani mubtada muakhar lahu ta'alluq bi muta'alliq khabar muqaddam mahzuf ada dua bab al-babul awwalu wallahu a'lam sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.